ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا مستقيما يا ربنا يا رب العالمين. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين امين. Wa huwa, kata musannif rahimahullah, wa huwa qismani lafziyun wa ma'nawiyun. Fa in wafaqa lafzuhu lafz fa'lihi fa huwa lafziyun. Nahwu qawlika qataltuhu qatlan. Wa in wafaqa معنى فعله دون لفظه فهو معنوي. نحو جلست قعودا وقمت وقوفا. Kata musannif rahimahullah ta'ala, kita mengaji dulu mafhum mutlaq. Mafhum mutlaq ngaji dah lah takrir dia, ataupun musanna kita panggil apa, masdar. Masdar di sini masdar yang dinasak atau jala jadi mafhum mutlaq. Tu lepas tu musanna kata kena huwa huwa, kena ada tu. Kita bagi dah minggu lepas mutlaq ya tiga, ada tiga jenis pula aktiba di segi makna dia tu. Satunya mafhum mutlaq li ta'kidil amal, nama dia. Tu hak lepas dah. Mafhum mutlaq yang dipakai untuk ta'kid, mengkuatkan akan amal, mengkuatkan akan makna bagi amal dia. Maksud amal tu tu jadi ia dah mengkuat. Misalnya darabtu zaidan darban, telah pukul oleh aku akan Zaid darban. Darban tu takkid akan daraba. Darab tu tu sungguh, sungguh, sungguh pukul. Pukul sungguh. Sungguh. Bukan kata majab tak tu. Jadi lupa kata sebab inna kira-kira. Kata sungguh pukul tu berlaku. Saya ingat orang dengar tu jadi cahaya dah. Cahaya tu darab tu Zaid dan darban. Aku pukul akan Zaid, sungguh pukul, betul-betul pukul, pukul sungguh, sungguh ti, pukul sungguh ti. Tu lagi tu, tu makna darban. Kata dah, kalau kata satu lagi mafhum mutlaq li bayanin nau, dah ingat dah, mafhum mutlaq li bayanin nau, mafhum mutlaq yang dipakai untuk menyatu akan bagai jenis pesing. Rupa jenis tu pesing mana. Tu maka pesing ni tu iaitu baik dua. Kadang-kadang tempat cek dia mudahnya, kalau dah atas sifat pula kepada mafhum mutlaq tu cek. Mafhum mutlaq ada sifat pula lepas pada tu cek kata mafhum mutlaq li bayani nau tu. Ataupun dah atas mari rupa idhafah. Rupa idhafah pun tak boleh. Darab tu zaidan darban syadidan, aku pukul akan Zaid darban
sebagai pukul syadid dan yang bersangat teh. Nak royak kata jenis pukul tu, peseng pukul tu sangat, bersangat teh. Bukan kata ringan-ringan dak. Tu darban saqilan ke, atau darban khafifan ke, sebagai pukul yang ringan-ringan. Pukul keho misalnya. Tu dia tu. Oh tolak litakit libayan ni nak. Tu. Soal lagi kalau rupa idafah pun tak apa. Darab tu zaidan darba gapo? Darba Khalidin misalnya. Aku pukul akan Zaid darba Khalid sebagai pukul Khalid. Sebagai pukul Khalid. Apa makna sebagai pukul Khalid? Sebalah mana pukul Khalid? Dulu Radai Khalid lagu mana? Radai Zaid lagu tu bagai dia. Ialah ke darba Khalidin. Ha ma'umutullah libayanin naw. Rupa idopak ni lah ia berlaku juga masalah tasbih. Tu ia kira dan masuk lebat tasbih juga. Kalau kita ngaji ilmu ma'ani tu. Maka satu lagi ma'umutullah libayanin adat. Waktu tu dihantar untuk menyatakan bilangi kali buat tu. Darabtu Zaidan darbatan, aku pukul akan Zaid darbatan sekali pukul. Darabtu Zaidan darbataini, dua kali pukul. Darabat, beberapa kali pukul. Hak tu mau tolak dibayanin adat. Tu balik datang mai rupa masdar marrah. Tu. Habis itu tu kesimpulan kalau orang ingat-ingat. Tu maf'ul mutlaq dia datang mari. Mata rupa dengan masdar dia dah. Amma yang menasabkan dia masdar. Masdar dia tu. Itu fi'il dia, fi'il. Maka kata dia wa huwa dan bermula ia. Tu. Dan huwa tu isti'nab. Huwa isti'nab lil bayan. Huwa tu mubtada, kismani tu khabar. Bermula iyo, dia kata iyo al-masdarul mangsub. Al-masdaru al-mangsubu. Tu. Jangan royak kata masdar saja, takut silap hai. Al-masdaru al-mangsubu ala annahu maf'ulun mutlaqun. Kena huwa rojok situ. Jangan rojok kepada masdar saja, takut orang semabu kata masdar tu dua bagai. Padahal masdar tu so ya. Sebagai tu ya nak datang nombor tiga. Kalau nak teman-teman kata lagi-lagi kak, dua, tiga, empat. Masdar, mimi, masdar. Itu kira bagai lah. Bukan nak di masdar tu, nak di masdar yang dinasak. Di atas jalan yang di makum tolak tu. Maka huwa rojok kulit kepada al-masdaru al-mangsubu ala annahu maf'ulun mutlaqun. Tulislah gitu. Tu betul huwa. Betul huwa. Tu. Sebab betul babul masdari dulu kita takdir dah. Tu al-masdar ni al-masdaru al-mangsubu dah itu. Takdir dah situ. Maka kalau tak huwa ni rajuk kepada semata-mata masdar juga tak kena. Tak kena, kena jaga. Maka waw istiqnab lil bayan. Waw istiqnab tu waw gapo? Waw yang jatuh pada jawab soalan yang ditakdir. Kira-kira lagi tu lah. Jatuh pada jawab soalan yang ditakdirkan. Seolah orang tanya ke musanah, kam aqsamu? Tu kam aqsamu? Wahai musanah, kam? Tu soalan kata gitu. Ya musannifu, hey musanah, kam berapa aqsamuhu, bagai-bagainya, bagai bagi masdar ni. Maqum mutlaq ni tubik apa bagai pula? Tubik apa bagai pula? Tu. Habis itu ni aktibalapa ni tubik bagai ni. Aktibalapa maqum lapa masdar. Adapun aktibal makna tu sebab ni tiga. Tu.
Maka kata dia wa huwa dan iaitu iaitu al masdaru al mansubu zat ni. Masdar yang dinasa atau jalan jadi maf'um mutlaq tu qismani iyalah akhbar. Iyalah qismani zu qismaini. Ha tu nak pak tu semua. Ha tu. Zu qismaini iyalah mempunyai dua bagai. Zu tu makna sahibu tu lah. Gana kena takdir zu. Apa agak lidah ya. Sebab nak pergi muafakat dengan muqtadah. Hana tak muafakat lagi ke? Ya tak muafakat. Muham huwa tu muqtadah. Muprak tu. Huwa domen tu. Isi muprak. So kalau huma tak apalah. Ni hum huwa tu muprak. Maka khobar kisma ni tasnya. Tak muafakat khobar dengan muqtadah. Ya kena muafakat syarat asalnya. Maka sini nak lepas daripada kaedah tu kena takdir. Orang panggil kena takwe betul khabar. Nak takwe betul muqtada tak dia? Tak dia betul. Malaika kita nak takwe betul hazah mudah tak apa. Huwa atau jalan hazah mudah. Ai aksa muhu kisman. Boleh tak juga. Lepas tu idafa aksan kepada hu tu orang panggil mufrad mufrad mudhaf. Tu umum kita pergi waktu. Tu memberi faedah tu jadi umum juga jadi jadi terbenar juga rupa. Tapi jadi jauh sikit jadi pening payah payah kira. Takdir betul khabar tu lah. Wa huwa dan iaitu al masdarul mansub tu hak duk ngaji ni. Kismani aizu takdir zu mari. Zu tu gapo? Isim isim lima tu lah zu. Tapi ketika mufrad, zu tu mufrad tu. Kalau tasniah kalau tasniah kata ina. Kalau tak no. Tasniah kata ina. Kalau tasniah kata ina. Zu. Kalau tasniah dia. Zawani. Zawani. Nak ikut tu. Tasniah. Tapi bila jadi tasniah tu, dia tak ada isim lima lah. Isim lima syarat dia kena datang rupa mufrad. Zu dah. Kalau zawa, zawu. Ya lain dah. Ia tak jadi rupa isim lima. Kena kata zu kismai ni ialah punya dua bagai. Zu tu takdir mari tu. Tu juga tu ya kalau kita kita mula kitab mana pun. Takdir mari tu juga tu ya nak ilmu fakat ya. Dan iaitu masdar yang dinasab tu zu kismai ni ialah mempunyai ialah punya dua bagai. Ada dua bagai, ada dua bahasa pula. Maka di, learning kisman ni ropok tu nampak rupa dia. Ropok dengan alih dia. Sebab dia tu isim tasniah. Ropok dengan alih. Nu tu nu iwat, ganti daripada tanwin. Itu bila takdir jadi mudhafu ilaih, zu kisman ni kena jadi khofak pula muka jadi mudhafu ilaih. Bagi zu tu. Maka khofak dengan yo pula lah. Zu kisman ni. Mana dua bagai tu? Lafziyun tu badal pada kismani. Buat badal pada kismani. Nak kata gana lafziyun jenis kismul lafziyun. Tu mausul bagi lafziyun tu tilik kepada yang dibadal tu. Kena takdir lagu tu. Mana dua bagai? Kismul lafziyun wa ma'nawiyun wa qismun ma'nawiyun. Kena takdir lagi tu. Tu asar. Asar kena takdir lagi tu. Bila takdir lagi tu dah takdir sekali lagi. Nak pergi ke maksud. Tak ni takdir apa? Takdir wisah dengan kaedah. Takdir wisah dengan i'rab. Pada takdir maksud sekali lagi. Tu nak pergi hasil ke maksud semerti tu. Qismul lafziyun. Kena takdir lagi mana? Ai kismun fihi kismun fihi masdarun mansubun mansubun mansub yang dinasab lepas tu mansubun pula mansubun tu sing di bangsa mansubun ilal lafzi ilal lafzi tu lagu tu
apa dia? Lena. Ismon. Masdarun. Mansubun. Mansubun ila lafz. Ada lagi takdir pun sebenarnya. Ismun satu bagai. Satu bagai, bagai pertama. Bagai mula-mula tu macam mana? Fihi ada padanya pada kisim ni. Kisim yang pertama ni. Bagai pertama ni ada padanya masdarun mansubun. Masdar yang dinasab akan dia. Ha tu kia masdar mutlak ni. Mutlak. Masdar yang dinasab akan dia. Masdar nasab. Yang ni mah mutlak juga kira-kira. Ada. Lepas tu mansubun yang dibangsa akan dia akan masdar yang dinasab tadi. Dibangsa ila al-labzi kepada lapar. Dibangsa ke lapar ke mana? Bangsa kepada lapar. Pesing lapar. Maf'ul mutlak pesing lapar. Kecek lagu tu. Bila pesing lapar, lazim pesing makna. Tu lazim pesing makna. Tapi kalau pesing makna, tak lazim pesing lapar. Jadi kira itu. Tu. Tu. Jaga lah. Eh, mata Mia pun dia nak pahal dia. Tu. Kawap tengok ngaji kitab besar tu. Cuba hurai. Betul ni? Cuba hurai betul ni? Sini dulu. Kira dulu. Tu. Tak lepas lu lagi. Kira-kira nak ngaji kelas ni. Kira kelas satu. Buat lu pun ha, tak lepas. Nak ngaji. Komoro, korono, korono, korono. Tu. Alatih juga. Jadi pasal tengok nak ngaji kelas ni. Nak pakai baju luksa lah. Nampak dia pakai baju luksa. So nak pakai baju luksa hati. Bayar pasal angin gitu. Ada juga kita tunggu depan pintu kelas ni dah. Nampak dia duduk ngaju. Duduk musing ke depan. Duduk main tengok depan kelas ni. Kru amat lah. Dia dah masuk lah ya. Mana? No. Dia duduk ngaji buat log ni. Ada juga jenis tengok gitu. Seorang dua. Tu pasal tu bayar. Bayar sikit. Kena ngaji mengikut kelas dia. Kelas 1, kelas 2, kelas 3. Habis kelas ni bohok baulan naik morning. Ada jenis pesan gila ke retina hai dah. Dia pesan wahi retina tu ada agak trailer lagi. Lepas tu kita nampak kelas 4 net tu yang sosok. Gila ke posak dah juga gitu. Dia musing. Tak alih. Terahimallahu imra'an apa dia arafa qadra nafsi. Sayyidina Umar kata minta rahmatlah oleh Allah, minta Tuhan beri rahmatlah kepada seorang yang kena qadar diri dia. Kena akan qadar diri, kena sai baju abang ni. Habis itu kata musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumi, maka kata dia lafziyun tu bahasa lapar. Masdar yang dibangsa lapar. Depan lagi misalnya nak datang rupa tafsir tu. Ya mari takrif lah tu. Takrif tu pergi rupa tafsir tu dah. Depan tu. Apa masdar yang bahasa lapar? Depan lagi takrif yang terkandung dalam tafsir lagi akan datang. Wa maknawiyun. Wa maknawiyun atau kepada lafziyun. Ini wa qismun maknawiyun dan bagai yang dibangsa kepada makna. Lagu mana maksud? Tulis apa tak ni? Ai kismun fihi masdarul mansubun mansubun ilan makna. Tengah nak tulis gitu. Tulis tiga dulu. Kismun fihi satu bagai yang ada padanya pada bagai itu. Masdarun mansubun, masdar yang dinasab akan dia masdar mansub. Lagi pula masdar yang dinasab tu mansubun dibangsakan
akan dia, akan masdar yang dinasab itu di bangsa ilan makna, kepada makna, ai ilan makna faqat, kepada makna sahaja. Ha, tidak padalah pada sa'ning ilal labzi tu lazim makna tak ada takdir faqat lah tu. Di bangsa kepada lapar, bila sebut bangsa ke lapar, lazimnya mangsa makna mari sekali. Ha, tu. Tapi bila sebut kepada makna, bangsa ke makna, tak lazim. Ha, bangsa ke lapar. Sebab tu kita takdir faqat. Ha, tu dia. Bangsu pun ilan makna faqat. Ha, buat kita. Jadi bangsa akan dia kepada makna sahaja. Dah. Ha, tu gambar tu. Dia tulis tu lagi tak. Dia kena tengok pokok besar apa. Ha, tu kena pandai cari makan dah, weh. Hmm, tu. Habis, situ. Maka ia kata, dua bagai tu. Sebut kata maf'ul mutlaq ada. Boleh kita becek. Bila jumpa maf'ul mutlaq, boleh tanya. Masuk lafzi yun ke maknawi yun, ha? Ha, tu boleh tanya lalu. Walidnya lafzi yun, walid. Qolil lafzi maknawi tu jarang-jarang ada. Tukar-tukar kalau ngaji kitab, baca kitab, baca kitab lagi, jarang-jarang temu cokoh mereka. Lama-lama timur mereka. Hak maknawi ni. Qolil dak temu lafzi ni. Hak qolil. Ha, tu dia. Ha, maka kata dia tengok. Fa in wa faqa lafzuhu lafza fa'lihi. Ha, ha, tu fa tu orang panggil fa gapo, eh? Fa utafsil nama dia. Fa utafsil. Fa utafsili. Fa tafsil. Fa tafsil. Bukan tafsir. Tafsil. Tafsil ni menghurai satu-satu. Mencurai, menghurai satu-satu. Peklah tu be. So. Tak ada borong dah ni. Dulu borong dah. Borong mai khat yek pula. Dulu mau ruam dah kali. Lepas tu mari khat yek pula. Tu dulu khai song dah. Dan ni khai pli pula. Mana khai song mana? Dua. Dia sebut borong dah. Mana bagai? Lafzi dan maknawi. Oh, tu borong. Lepas tu nak kelar tu baik ke? Ha, dah take four mari. Sebab tu lah tak ada four tafsirnya ke apa. Al-fa'u al-waki'atu ba'da kalamin mujmalin dah. Ha, four yang jatuh ia kemudian daripada cakap pe yang diijmal mujmalin, cakap pe yang diijmalkan dia. Ini yang disebut dengan cara umum. Ha, gitu. Ha, habis itu, maka dah terfor mai tafsir tu. Fa in jadi soalan tu, fa fihi tafsilun. Ha, fa fihi, maka padanya soalan kata kita. Fa fihi, fa fi kullin minal kismaini. Fafi kullin minal kismaini tafsilun. Salah tu. Maka sabit pada tiap-tiap daripada dua bagai itu. Fafi kullin minal kismaini. Maka sabit pada tiap-tiap daripada dua bagai itu tafsilun, huraian. Ada tafsir. Dua bagai itu kita nak tafsir itu bersesok. Ha, tu ada kita nak hurai dah. Nak hurai. Mana tafsir? Ha, tengok. In wa fa lafzuhu lafza fa'lihi. Fa in maka jika. Maka tu maka tafsir. Ngaji agama ni kena boleh beza. Maka tu maka apa? Dalam kitab Arab pun sebab tu. Kitab Jawi pun sebab tu. Kitab Matla'in ke. Marilah dalam Mutlak ini kita kata ya pula dia teratur tu luar Arab dah. Kalau musalli ni kadang-kadang ada juga ya uslu asyadah sendiri. Kalau mutlak ini tu kia-kia mari tu ya ya nakal daripada ibarat kita Arab dah. Maka kena beli waktu baik sesa tu lain mutlak itu. Po maka tu maka po. Maka po, maka tafrek ke, maka tafsil ke. Maka jawab ke. Mako tafrek ke. Nah, kira kena buat tubik pi. Sebab kalau panah waktu tubik mako lagu tu, orang panggil panah waktu tubik hukum, orang panggil
hok ni ni tafsir daripada hukum tu. Nah ini nak kod mai tu ya kena panah. Ya kena panah baca kod mai gitu. Nak tikuam tak panah tak leh. Maka cara nak tikuam kod mai Islam kena reti kaedah dia alat dia. Dah. Bukan semata-mata baca gitu dak. Habis itu maka kata dia fa in wafaqa maka jika wafaqa ni kat madi. Wafaqa yuwafikum wafaqatan. Apa yang madi? Wafaqa atau apa? Fa'ala. Apa yang madi? Lafzuhu fa'e bagi wafaqa. Fa'e dia. Tak ada. Lafzu tu mudaf. Hudamai di mudafu ilai. Mudafu ilai hudamai. Lafza tu mab'u bagi wafaqa. Mab'u bagi wafaqa. Lafza mudaf. Fa'li mudafu ilai. Fa'li mudaf hudamai tu mudafu ilai pula. Hak tu kena ada kuprawi tu buat kamu. Bau layu panah. Dan kuprawi buat sasar lah tu. Oh ya ok ok. Wapak kau PMA di lap tu pak. Orang panah tengok. Kena hajar cara panah tengok, panah kaji, panah fikir. Jangan hajar cara ikut dobek, tulis dobek tak sel lah. Kalau abang pesing mana mengajar, lepas tu, haa tulis. Dalam khas gua tulis mata tu, koyak tu baik-baik saja dengan tak ajar kita fikir ketik. Haa tu, ekor dulu apa pasal tu. Jangan ajar kita wilama otak lah. Haa tu. Haa cari-cari apa pasal jenis suruh kita fikir ketik. Dobek tu dobek je lah. Dobek tu suruh dobek je. Ada juga pasal tu. Haa, yakni tulis, yakni. Wafaqa tulis, wafaqa. Fa'in madi. Wafaqa, fa'in madi. Bina atas patah. Bina atas patah. Ha, tulis, tulis. Bina atas patah. Lafzu, fa'in. Lafzu, fa'in, wafaqa. Lafzu, fa'in, wafaqa. Rafa. Rafa dengan doma. Orang yang anjur lagu tu. Nanya lagi tu. Tak boleh juga. Tak boleh. Tu. Jadi lama pula. Jadi lama. Hak lama pesendanya lama kira ibarat. Bukan lama duk royak dobek. Tu lama kira ibarat duk kira ngok ngek gitu. Tu pula bos singa pun lama yo kira. Mula bos singa dah. Kira ni lama. Lama betul kira dia tu. Wa baqa lafzu gitu. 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 Ya tadi tu ada yang ada ngajak gitu. Gitu dah. Gitu dah. Apa tanya orang. Gitu dah. Lafzu fa'lihi misalnya. Gitu dah dah. Gitu dah. Padahal ayah bukan yang tak kerti yang awak tanya. Rupa cak dia back tu. Maka kata dia, jika muwafakat wafaqa lafzu fa'lihi tu, fahuwa lafziyun. Maka jika muwafakat lah. Wafaqa. Jika bermuafakat, berselorong, bersemakai, tu wafaqo. Jika berselorong, bersepakat, tu wafaqo. Dan jika bermuafakat la lafzuhu, bagi wafaqo dia. Maka jika bermuafakat oleh lafaz baginyo, bagi al-masdar, al-mansub tadi. Jika telah bermuafakat oleh lafaznya, lafaz masdar. Kalau muafakat oleh lafaz dia, lafaz dia tu muafakat. Muafakat akan apa? Lafzu fa'lihi. Muafakat akan lafaz bagi fa'innya, fa'in bagi al-masdar. Sudah merujuk pada masdar. Jika muafakat oleh lafaz dia akan lapar bagi pe'inyo.
fi'il bagi masdar. Wa faqa tu nak tulis ai fil hurufi wal makna. Atu wa faqa. Jika muafaka la ulil lafanyo lafa masdar wa faqa tu ai fil hurufi wal makna. Muafaka pada segala huruf wal makna dan makna. Ha tu. Di segi huruf pun semaka molat dengan fi'il. Di segi makna pun semaka molat dengan fi'il. Huruf tu lah, makna tu lah. Kacak kita lah. Tekah betul lapar je. Kau mana? Hak ni pe'e, hak ni masdar. Tapi di segi lapar, hak tu lah. Muafakat huruf dia tu, hak tu lah dah. Daraba Zaidun Khalidan Darban. Darban dengan daraba tu, hak tu lah dah lapar. Lapar tu lah. Muafakat huruf tu lah. Makna tu lah. Haa tu bagi. Muafakat lah oleh lapanyo, lapa bagi masdar. Muafakat akan lapa bagi pe'innyo, pe'in bagi al-masdar. Muafakat. Sepakat molek. Huruf semaka, makna tepuk. Maklum tu pun kita bisa. Dorob, selesai dan dorban. Telah pukul oleh aku akan zat dorban. Maka dorban lima orang telah bagi darab tu. Doroba pe'eman. Dorban masdar. Masdar bagi doroba. Maka doroba dia orang panggil pe'e bagi masdar. Doroba tu pe'e bagi masdar. Pe'e bagi masdar. Kerana nak jadi masdar tu, mari pe'e tu. Maka jika masdar ni muafakat oleh lapar dia, lapar masdar tu muafakat akan lapar bagi pe'e dia. Mana pe'e dia? Dorobat. Kalau masdar muafakat akan lapar, muafakat pada pihak mana? Bukan pihak sirah. Sirah lah lah, sirah pe'e dia, sirah masdar lah eh. Muafakat tu fil hurufi eh. Pada huruf. Huruf tu lah. Daraba. Wal makna. Dan makna tu lah. Daraba. Pukul. Darban pun pukul. Lagu tu juga. Cuma beza betul. Masa ya. Daraba madi. Darban tu hadas. Kena kepada masdar. Tekah situ ya. Dapat tu dah. Jika muafakat boleh lapar dia, akan lapar bagi pe'in. Dia kata muafakat oleh lapa bagi masdar tu akan lapa bagi pe'e dia. Pe'e baginyo bagi masdar. Tu pe'e hok masdar. Kalau kita tatasrif qatala qatlan ha tu masdar. Pe'e qatala tu pe'e bagi masdar tu. Nasara yang suruh nasron, nasron tu masdar. Mana pe'e dia? Nasara. Ha tu maka nasara tu pe'e bagi masdar tu. Kalau muafakat oleh lapanya akan laba bagi fa'e fa huwa labziyun fa tu forobitoh jawab orang panggil forobitoh jawab in jawab in jawab jika banyak dah di sini kita kek dah YouTube mari dah iza kanan jawabu jumlatan ismiyatan wajaba iktiranuha bil fa kata dia kek dah ya. Jika adalah jawab tu jumlah ismiyah. Iza kanan jawabu jumlatan ismiyatan. Jika adalah jawab bagi syarat itu kena kepada jumlah ismiyah. Muqtada khobah. Ambil muqtada khobah wak jawab. Wajaba iktiranuha. Nasaya wajib boleh bersertanya berserta jumlah ismiyah tu. Ataupun iktiranuhu pun tak apa. Wajib boleh bersertanya bersertakan jawab tu. Bilfa'i berserta dengan forobitoh nama dia. Forobitoh. For tamat antara jawab dengan syarat. Tu dia. Johor datang for. Maka sini for ni wajib ni. Wajib kena ada. Wak mari huwa labziyun saja tak boleh tu nak buat jawab. Jika muafakat oleh lapar dia akan lapar fa'i dia. Fahuwa mako. Dia kata. Huwa. Maka iaitu huwa mubtada labziyun tu khabar. Labziyun tu khabar. Jumlah tu lah jawab bagi in. Jawab bagi in.
Maka bermula ia. Ia mana? Huwa rajab mana? Rajab mana? Masdar. Al-masdaru. Al-mangsubu. Al-muwafiku. Haa, sini. Haa, tu dia. Al-muwafiku. Nak kata ni lah. Al-muwafiku. Lafzan. Lafzan saat ni tu. Al-muwafiku fil lafzi. Haa, sini. Sini lagi tu. Kat dia habis. Fahuwa iaitu, iaitu al-masdaru. Al-mangsu, al-mangsubu. Yang dinasab. Al-muwafiku fil lafzi. Tu dia. Takdir lagi tu. Takdir lagi tu. Dan iaitu masdar. Masdar jadi nasab akan dia. Akan masdar. Masdar mana? Al-muwafiku yang muwafakat ia-ia masdar tu. Yang ni akal PE dia tu lah. Ha, fil lafzi muwafakat pada lafaz. Ha, masdar apa situ orang panggil masdar apa? Lafziyun masdarun mangsubun lafziyun. Ha, tu mausuh dia. Lafziyun tu mausuh dia mahzub. Ha, erok jadi sifat lafziyun tu. Kerana ia nisbah. Ia nisbah. Ia yang dia lepas pada lafziyun tu ia nisbah. Maka sah jadi sifat dah tu. Atau jadi takwil. Maka kita takdir dah sana dulu. Ha, takdir dah mangsubun dulu je. Maka lafziyun sini takdir Allah-Allah gitulah. Ada mausuh gitu. Mang, jadi yakni masdarun mangsubun lafziyun. Ha, jaga malak. Jika adalah muafakat oleh lafaz, dia akan lafaz fi'il dia. Fahuwa lafziyun, maka ialah masdar lafziy orang panggil. Atau dikatakan maf'u mutlak lafziyun. Ni golek eh. Maf'u mutlak li ta'kidil amil. Dan dibayar ni now. Semua golek duduk berlaku tahun ni. Berlaku atas lafziyun. Golek. Tu. Bila kecek takkid amin tu, kau nak dalam sejum ni. Datang mari. Jara-jara datang masdar maknawi mari takkid jara-jara. Sebab jara tu mudah. Jara jumpa lah. Habis itu. Ha, dah. Fa'in wa faqa labzuhu labza fa'li. Budak-budak tu je kena usah cari dah tu. Cari. Yang ikhlas, wak malah, wak malu. Wak tu tak berjaya. Malah sahabat bercarap sah. Yang ni malah. Lepas tu yang ni malu. Itu. Kalau tak ada dua tu insyaAllah jaya. Habis tu. Dia cari. Abang hot dam ngaji je lah. Abang hot dam ngaji yang terminyum. Gampang tu minta. Minta muzakarah lagi. Walaupun dia tak habis lagi pun kita zakar hak wak-wak depan-depan supaya kita nak pindah mak. Ya ponok tu cepat dengan hak tu. Dia tak sepon sekolah. Sekolah ada kelas sikit dah. Budak ni kelas 1, kelas 2, kelas 3. Sponok dia tak ada bagi kelas lagi tu. Maka nak naik kelas dia ni dengan cara mutolaah gitu. Naik kelas tu. Dia tolong orang dengan buat hak untuk amal sikit pada dia. Cari belakang. Lama-lama ia pun naik kelas pula. Jadi kelas luar. Ada orang samchan sokmo. Puak tak sewa gapo. Puak samchan. Duk 10 tahun pun duk kelas 1. Puak tu tak sewa ngaji. Tak sewa gapo. Malu malah. Jenis tu tu duk cantula. Nyanyuk tu. Cantula. Duk berapa tahun dah lo? 7, 8 lo. 7, 8 apa tu? Ha? Nyanyi 7, 8 tahun ni kena boleh baca Arab. 7, 8 tahun duduk belik pun kita tak jauhi lagi tu. Orang tu dalil kata dia tu duduk malah. Malah dan malu. Dan masa dia lepas hari. Nak 7 tahun ni dia kena boleh baca kitab Arab dah. Kalau 2, 3, 4 tahun tak boleh baca lagi, tak ada masalah. Tak ada masalah apa lagi. Tak masalah tu kita dah mengaji lagi, mengaji kan. Nah, 7 tahun dia, Arab tu dia kena boleh baca. Arab kau tak ada baris tu lah. Arab kau ada baris pun dah tadi kau boleh mengajar dah lah ni.
Budak tarika tu budak partner kau tak kroat dah budak lain dah. Budak kroat sebuah yang mana kira hati ya bana. Ha, masa dulu kita lihatlah bawa ide dekat PU ni masa tu. Tu kutiba an in un ban bin bun tu kita kade budak lain kira hati cepat. Partner kau tak kroat dah ada jenis. Kau dah baca hak baru tu. Maka kata dia kena usaha dah tu, kena usaha cepat. Tapi yang ingin menekan diri tengah kata oh, 4 tahun ni kena boleh baca. Orang jenis tu tak lama kak. Tak lama kak. Tak lama yang lucu pergi. Dia rasa tak ada tekan ni. Kodan boleh. Dia kena turut masuk kokogi, kokogi. Tapi kena bersungguh sama nak hari kokogi tapi bersungguh. 4-5 tahun dapat kesel. 7 tahun insya-Allah. Insya-Allah dah. Patut ambil kitab mudah-mudah tu mari baca kitab Kuprawi tu. Kuprawi tu ambil mari baca. Kuprawi tak hot tak ada baris lah. Ambil baca tengok. Ya kalau kita ambil kitab payah mari baca, kita gi sekerap. Kita bukti, kita nak kita leh. Payah. Apa ni? Susut di bakal lipat kita. Situ melemah semangat kita. Kalau kita ambil kitab mudah-mudah mari, yogi boleh banyak juga. Yogi boleh banyak. Dengan sebab yogi boleh banyak tu semangat lah. Kita ambil kitab mudah-mudah dulu. Kau nak, kau nak. Yang yang ambil kau turun nada mari baca lagi lah. Oh, tak so ambil lagi. Ambil muktasar tu bagi kau menggemar tengok tu. Muktasar. Muktasar tu main-main. Kuprawi. Makudi tu ambil mari main-main. Makudi dalam bahasa yang baca ketubah. Baca ketubah tak ada kau. Baca ketubah makudi tu bukti. Gi sebagi pakai tak lagi lah. Jadi dengan ibarat yang pening. Baca bahasa di ankalamu gitu. Makudi. Itu syarat ajumiyah lah kau tu. Belajar baca seorang tu. InsyaAllah dia cepat. Tu dia. Lepas tu bila kita boleh baca gitu, dia sedap dengan baca tu. Dia zonk. Dia zonk ni. Dia sedap. Dia sedap. Jenis pesen karangi hok musanne ada berkat kata dia hok musanne jadi wali-waliullah hok ulama hok ada keberkat teh kau sedap dia baca tu lain pada kata reti maksud tu jadi lemak manis tu ada pula ada kerja peri tu hewi man. Sampai tu duk galik tu ulama duk galik baca kita gitu gitu tu dia. Tu ujar le cerita lah dia buka. Sampai pada dok muka dia baca kita. Dia tengok kita, tolong kita. Tolong. Lepas pada ngorek, bila-bila tunggu isya. Bila-bila tunggu isya. Dok tengok kita, bismillah. Dok baca, bisa boleh baca, baca, baca. Khabar-khabar rasa panas, kena rasa panas. Masa panas. Lepas tu paling tengok. Oh tu roh dah. Bismillah. Subuh-subuh pendak sat ni. Isya-isya pendak. Dia tak khabar tu. Dia tak tak ada berdosa pula lagi. Dia tak khabar. Tak sedap masa tu. Tapi nak yang tu ralik zuk. Dengar. Dengan kitab tu. Tak khabar dah kena masuk isya. Tak khabar dah ke subuh. Tak tengok kitab mesti mana kita ni. Sejek tu dah agak dah. Dua jek tak agak dah. Yuduk lagu mana. Tu orang panggil yang rapat manis. Rasa manis. Manis dengan ilmu. Manis dengan kitab. Dia rasa lagu sedap. Dia baca kokogi. Ay.
Kita sedap tengok Facebook tu. Khabar-khabar. Lazat agak, zuk agak, zuk Facebook. Khabar tengok je tak khabar apa. Khabar sedia tak apa. Ya zuk dengan Facebook tu. Baca Facebook, baca komen lagi. Baca tu, baca dia mau post tu lagi. Aduh, sedap lah. Sedap-sedap khabar-khabar. Sedia. Ya zuk boleh. Tengah hotel. Kalau kita, semenit ngata. Setem tu. Itu semua dengan taufik daripada Allah Ta'ala. Gapa-gapa pun dia zonk dia ralik. Duduk dalam biksi. Dia suggest tak ya, duduk zonk dengan dia. Tak sedap ralik-ralik. Suggest dah. Morik dah. Haa, tengok-tengok. Kita sebab tu kalau orang tu hari sapa ke tahap zonk dia tu, sedap dia tu, dia tak khabar apa kan? Sebab jalan dalam biksi. Haa, nak usah insyaAllah dah. Pada sapa situ, syarat banyak karu. Syarat banyak karu. Salah satunya cara duduk kita hari ini kena betul dengan Allah. Dia betul dengan cara-cara dia. Dia betul dengan cara jalan ni orang nak sapa. Barulah sapa. Kalau ngaji khabar-khabar tak sapa. Yang ni duduk tut orang lain, tut tua eh. Sebab kita juga duduk tak nak cara. Punai ponok, patuh setara mana. Pak bos suruh tu, buat setara mana. Haa, tu tu. Dia belakang tu, dia panggil sekat teh ke berkat teh. Pagar belakang, sekat, sekat, sekat. Kerawak tu. Benda tu kerawak tak sebi sapa. Haa, tu. Di ponok. Banyak syarat. Sabit tu, di belakang tu, saya kata lah ni lah. Ni orang yang duduk ni. Orang yang duduk di kawasan ni. Kawasan hok boleh jatuh dan kawasan hok bor ni. Dulu tempat tu tempat berkat. Tempat dengan berkat. Lah ni tempat tu tempat jauh daripada berkat. Kurang berkat. Ha, boleh kata kena. Sebab apa kata gitu? Kerana dengan sebab duduk situ, rasa tak situ unik. Sebab duduk situ, rasa jauh daripada unik. Sebab duduk situ, rasa bebas. Sebab duduk situ, rasa tak kena duduk turut katul yang babo. Sebab dari situ, puasa ikut nak gimana? Sebab dari situ, puasa nak semaya, tak semaya tak apa? Oh, learning, learning. Boleh hukum kata situ jauh daripada berkat. Jauh daripada berkat. Dulu tak apalah. Dulu. Sebab tu kena wingat. Wingat sikit. Duduk dalam tu kena wingat sikit. Kena wingat. Balik ke kalau dia duduk dalam dah, dia malah nak duduk luar dah. Dia wasa lagu mana? Dia wasa kata, kot dan. Padahal tak lah nak, kot dari luar ni bukan guna kuat sangat. Deh. Tapi kena jemaah dengan babo, gitu ya. Benda taruh tu ni, benda sikit sangat. Deh. Tak nak berat ni, bukan kau tak kena duduk. Dah ni. Ringan kot dah ni pun. Tapi, hangover. Dalam tu luna. Jauh daripada berkat. Kena jaga diri mulai barulah hasil. Dulu, dulu Masya Allah. Dulu tu, orang dulu tu unai mulai. Lalu ni tu je dia sebab-sebab. Baik tu dah sama, masa kita dah. Yang ni jadi akar tu baik tu. Yang ni wasok air tu, yang ni jadi akar. Yang ni lepas bahasa tu. Muncul dah duduk sini. Kalau ada adik-adik kita nak pergi, mau duduk sini. Yang ni duduk sah. Kalau nak ngaji dengan orang tahu, pergi. Duduk sini, pergi nanti. Tak lazim kena duduk dari tu, barulah boleh ngaji. Duduk sini boleh ngaji. Tu. Apa jago? Jago keberkatan kita jago. Duduk setah-setah pun, rasa nak berhasil berkat kau kan ngaji dah. Lagu mana cara berkat dia? Bila duduk rumah esok ni, pakai kerja. Allah Ta'ala wizahir berkat ilmu tu. Boleh sikit tapi Masya Allah ya. Tu Masya Allah. Ilmu boleh jaga diri dia. Bawa ilmu sampai ke mati. Itu ilmu tanda ilmu berkat. Tu dah. Ilmu tak berkat. Ngaji banyak tapi klik rumah. Tak ada pakai kerja. Kau tengok dah. Tak dapat kemuliaan dengan sebab ilmu tu. Tu. Hak tu ilmu tanda ilmu tak berkat.
tu yang kata dah yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Tu yang janji nak akak darajat orang ada ngaji tu. Tu yang janji nak akak darajat. Kau ngaji kau naik rangkap. Kau ngaji kau naik kelas. Kau bakal kau ngaji kau jatuh. Kenapa eh? Kau ngaji kau kena. Kau ngaji kau kena. Duduk rumah tak ada nampak angkat rangkap ni. Bokek kau lekeh pada orang. Kau kena dia mau pelekeh pula kehidupan kita. Tak ada dapat angkat darajat daripada Allah Taala dengan sebab ilmu tu. Dalil dah tu kata ilmu yang Tuhan beri tu tak berkah. Ya hello saja. Hello, hello, hello rupa ya tak ada hello roh ilmu. Tu dia. Yang gua tu kok tu berkat tu kita dia tak boleh ke. Dia tak boleh yang nampak berkat dia rasa ya. Dia rasa. Nasi kita tak boleh tengok berkat dia. Kita nak tengok kata berkat rezeki kita tengok lepas berapa kita makan. Rezeki yang sikit tapi mencukupi. Rasa kenyang, rasa melengkapi, rasa cukup. Duit sikit tapi rasa lama, rasa jadi cukup. Itu dia berkat. Duit sejuta tapi rasa tak cukup, tak cukup. Kestai habis. Nasi sepinggan tak rasa kenyang. Tak rasa pun. Habis tu barang kita curi misalnya, kita makan-makan tak rasa kenyang. Dia rasa kau gelap, buruk. Kita rasa kenyang. Tapi kalau kita kerja boleh duit satu kot tu boleh barang makan dah. Aduh, sepinggir pun jadi hasil barakah dia. Rasa cukup, kejap dulu, dah lama. Tu dalil makan yang berkat. Tu je dah. Dia boleh rasa situ. Ilmu sepatutnya sikit tapi nak berkemah. Kau tubik, kau pecah. Masya Allah dah. Kecil sikit tapi rasa Alhamdulillah. Jadi berat ya sosok kecil mana. Itu ilmu berkat. Ilmu tak berkat boleh banyak. Rasa ringan ya. Tak apa. Tubik pada apa nak? Pecah piah pula. Misalnya. Kasih wajib pula. Itu yang apa. Dia tak terlekat si benda tu. Jaga balik weh. Jaga. Tu dia. Gini kan Adin? Wa ilah hukum Adin. Wa ilah hukum ilahu wahid lah. Habis itu. Bahwa labziyun tu orang panggil masdar ataupun maqam mutlaq labzi. Kalau semakat lagi tu sini tengok. Darbat. Qatlan. Kalau kita pandang tasrih, Nasra, Nasran. Semakal mula. Datir rupa masjid tu lah. Itu labzi yun dah. Darba, ya tiba darban. Labzi yun dah tu. Kalau mari rupa tu. Tu, nampak tu dah. Habis, situ. Tu kena pandang tasrih masjid dia pula lah tu. Tengok misal macam nak buat mari. Nahu kaulika qatal tuhu qatlan. Tu. Misal uzalika. Tu. So lagi. Tapi nak kecek ke orang ni insyaAllah. Nak kecek. Masa nak kecek sekali. Kalau dia masa. Kecek. Banyak kargo nak pulih nak kecek. Lepas pada minat. Satunya buku rambut. Buku rambut ni apa ringan benar? Loh ni ada rongsong, ada sikit hek macam-macam lah. Tu dia rongsong. Gajak sikit. Dia kena cukur kepala dalam. Susu tak cukur licin tu, dia kena sepit berkosong. Tak licin kot, tapi sepit. Berkosong tu dah. Berkosong ke bersatu. Ke berdua. Ni berdua kan. Bertiga lalu sini. Kalau lalu tu. Berkosong. Bagi orang yang takut lu rakit ni. Tak sepi. Tu punai ponok je duduk situ. Lalu ni ada setengah orang tu duduk perhati. Biar dengar kata nak peksat ramuk je gitu. Dia tak naik. Dia tengok mati. Nak mati dengan hok tu dah apa? Nak mati dengan ramuk tu dah.
saya buat apa benda yang naik ulok. Saya ni gigi. Daya patah, daya tak tumbuh. Pak tu tak ada fear, tak ada ponok mana suhu cabut kan? Ponok mana suhu cabut gigi kata. Nanya, oloh kawan dia cabut gigi, dah nak tumbuh tak boleh dah. Pak pesen tu, saya pesen tu. Oh, tu. Saya benda tu. Ni saya benda, ha? Ha, tumbuh pula. Aloh, saya. Kita cukup, cukup, cukup cerita. Bila naik, cerita cukup pula. Lepas tu ambil rambut tu, buat semangat. Tengok Masya Allah ya, semangat ya. Aku cukup ya nak, aku cukup nak. Tak jauh lah oleh dia. Tak jauh lah oleh dia. Eh, lawa semua rambut. Aku nak lawa pek rambut tu. Oh, tu. Ni dia. Ada, ada, ada. Nampak macam-macam lah. Dia mahu tolong ni, oh bebas dah lah ni. Tengok kalau mana-mana pun dia mahu nak pergi lepas. Ya, cikgu lah. Eh. Kalau dead worker bebas saya nyanyi, Tok Cah lah ni, ya kena. Boleh tahu amuk juga. Tok Cah je unik dia dah. Ya kot dia kena cukup. Tok Cah tu. Lepas tu dia mahu nak dalih dakwa kena wisama lah ni. Ikutlah bebas. Tok Cah pun lepas amukannya. Gitu. Ya unai masing-masing. Ponok dalam ya unai. Tok Dalo tak boleh menang. Tok Dalo je dia scare dua orang ni. Ponok ni dia dibak-bak tak cukup rambut. Itu. Cukup rambut jadi berat. Berat. Tok Dalo ya dia scare tak mengakut nak urut lalu dah. Kalau-kalau licin. Masa. Tak laku nak urut lah. Tok Dalo kalau orang sikit main jalan ponok dia. Tok pakai sikit main jalan tu kau duduk zoo tengah dua atas kerusi. Tak luar. Main mana ni? Main sikit apa? Abah, main mana sikit? Dia cukup ramu oleh lagi dah ni dah. Tak ada ni. Tanya hak tu je. Dia cukup ramu oleh lagi dah. Malam-malam. Oh, jadi kot tu. Nak tua nak dekat nak mati dah pun. Haa, tengok berat ti wey. Kita gerung-gerung. Sang deh. Bila nak sang? Nak buat warung. Kalau nak lepas pada punya gini ngaji lah. Ponok kita lah ni kena cut orang tu baik dek dah. Dia ponok tak cukup. Nyanya baru. Lama ni korama-korama je nak buat ponok baru pula. Nyanya dia dah. Nyanya. Cara lagu mana tak seri nyanya dia. Cut orang tu baik. Kalau bikin. Cut orang tu baik. Sebab bila orang tubik tu jadi dia ponok bila luar sikit. Ya. Kalau tubuk lagu tu nyanyi dia, nung dia nak buat pula tu. 10 20 20 buah. Dia nak buat pula tu. Dia nak buat pula tu. Cuba boleh nak tebal getah tu. Ah, tu siap kita. Satu tu. Maka caranya kena cut orang tubik. Cut hot pacing jenis ni. Hot pacing kau campur-campur tu cut tu bit. Hot campur tu kalau body air kau. Hot campur ni kurang sikit lagu. Hot baru belajar pun dah. Hot tu pun kena cut tu bit. Ada cara cut lah. Hot campur tu tak ada kau. Nampak besar dah dah. Besar. Campur ni. Tak boleh hot campur. Haa tak laku. Kulit tebal. Isi kurang. Tak sedap. InsyaAllah. Ya Allah. Nah, kau likah sikit hari ni. Ya, biar ni dia. Nah, kau likah yang nyekong. Eh, makin nak dobit. Makin kata, kecep banyak. Dia nak sehat ni macam ni ya. Kalau tak sehat macam ni, tak ada adik dah. Dia tak ada masa. Tak ada masa. Salawat pun macam ni, mari bubuk macam ni belaka. Ngapa pun macam ni. Kalau tak ngapa macam ni, tak ngapa dah apa nak. Salawat, kalau tak baca macam ni, tak baca dah apa nak. Nasihat macam ni pula. Sebab tak ada dah masa. Salawat jangan buat main dengan dia. Baca sungguh, nampak orang setengah-tengah orang. Jangan. Baca cukup sebelah kali. Baca sungguh. Jangan buat benda main-main tu. Anak koci, anak koci ilmu tu.
Selawat tu anak koci besar tu. Kita reti apa Allah Ta'ala wui tu keberkatan selawat tu anak koci dia. Kita tak rasa ya kenapa. Selawat dah perijian ni saya ni amal hak tu lah depan. Ubat ingat teh. Ubat buka ilmu reti yang dua tu. Paya reti selawat perijian. Dia buka. Lepas tu paya ingat. Ingat tak lama lupa. Itu selawat perijian. Kesel ingat teh hok lolo ni tu dah. Eh selawat tabrijiah. Tabrijiah tu selawat. Tu risalah besar ni. Dia punca. Ya. Bangin ubat dia ubat. Ubat. Nahu kau lika misa luzalika. No misa bagi gapo ni. Khobar mutalah mazub nahu ni. Misa luzalika zalika al-masdari labzihi. Al-masdari al-mangsubi al-labzihi. Nak misal. Misal luzalika bermula misal di makia itu. Di makia itu masdar yang dinasab akan dia. Lagi pula yang dibangsa kepada lafaz. Misalnya nahu. Nahu kaulika. Nahu mudhaf. Kauli itu mudhafu ilai. Kauli mudhaf. Kah mudhafu ilai. Hak tu nak daku perawi tu. Oh tu. Cara erat dia. Kita tengok lah tu. Ya habis. Tiap-tiap pulih mah. Ya erat ya habis. Kita ngaji kita tengok hak tu. Dia tak ya cepat. Ya cepat. Nahu kaulika. Umpama perkataan bagi engkau. Misalnya seperti perkataan bagi engkau. Kaulika bimakna makulika. Jangan lupa tu dah. Seperti perkataan bagi engkau. Supaya kata emung. Mana kata emung? Badal pada kaulika. Kosak jumlah tu jadi badal pada kaulika. Mana kata emung? Qatal tunhu qatlan. Tengok. Telah bunuhlah. Qatal. Telah membunuh oleh aku. Aku bunuh. Hu akan dia. Akan siapa weh? Udah mai ikut nak kata akan Zaidan masalan. Akan seorang asyaksa. Qataltuhu telah bunuhlah oleh aku hu akan asyaksa seseorang. Aku bunuh akan orang tu. Qatlan sungguh membunuh. Sumati membunuh. Qatlan. Tu. Sumati membunuh. Tu mafu mutlaq. Lepas tu lagi pula dikatakan litakidil amal. Tu dia. Lepas tu orang panggil qatlan ni maf'ul mutlaq. Labziyun ke maknawiyun? Jawab kata labziyun. Sebab apa? Sebab apa? Boleh kata labziyun? Jawab. Sebab apa? Gana boleh kata labziyun? Sebab? Muafakat akan sebab muafakat lafaz qatlan tu dengan qatala pada huruf pada makna awak tak berat boleh lah tu faqatlan buat gitu betul kata qatlan tu awak tak berat dia tak berat pada misal faqatlan masdarul labziyun faqatlan masdarun labziyun limusyarakatihi masyarakat muwafaqah ialah tu limusyarakatihi qatala limusyarakatihi qatala fil hurufi wal makna fil hurufi wal makna awak gitu tu qatlan tu masdar lafzi dah tu maf'ul mutlaq lafzi dah tu orang panggil tu. Sebab gapo boleh kata gitu? Li musyarakati kerana musyarakat berkongsi ulinyo uli qatlan qatala akan lafaz qatala. Tu. Kerana bermusyarakat berkongsi uli qatlan tu akan lafaz qatala. Qasi atau muafakat sebakar molek. Musyarakat tu fil hurufi pada segala huruf. Huruf pun semakar. Qatlan, qatala. Ada cukup tiga.
Qatala ni pun qatalam juga. Dah. Wal makna dan pada makna. Makna pun serupa. Bunuh. Bunuh. Nampak tu dah. Dia kajak fil huruf tu bukan fil sirah dah tu. Pada huruf. Pada madah dia. Tu. Habis itu. Qatlan. Ha tu. Ada huruf qaf, ada huruf ta, ada huruf lam. Qatal tu, qatala tu ada huruf qaf, ada huruf ta, ada huruf lam. Semaka. Kalau gitu dikatakan masdar lafzi nama dia. Nampak tu dah. Boleh. Insya-Allah. Pada lah. Pada. Baca anu stil. Kata nak uti awal sikit sebab hari ni pukul 9 pun tak boleh baca juga. Ada mesyuarat. Ada mesyuarat nak ke makan munitik ni di di Amanasak. Kita punya dia nak ke makan munitik juga sore. Letih. Mana lagi sanggup gitu. Yo minta mana lagi sanggup. Sanggup tu kira kata Nabi ada satu sorga dalam tu. Mudah-mudahan kita nak kang pun lah. Ya Wahbi buat dalam tu. Wahbi buat dalam tu. Kena makan Amanasak kru ustaz pun. Ya Wahbi pun banyak. Tapi hengar kata pihak atas sel tu jadi orang klik kita lagi. Hak bawah tu gomor Wahbi beda. Dia dengan jatuh yang tak rada. Budak-budak klik mari. Anubang klik mari. Amanasak. Burung Rian Amanasak. Itu fo'o pun jadi mualah. Jajak tu. Kita tengoklah soraknya kali dah. Ni sorak saman ya kan. Bacum saman. Saman ni pilih kan. Kan tu hati mesti. Wih saman tu waktu ikut kita kan. Wih saman ni. Biar dia juga. Kena pergi sorak. Betul lah orang lain dengan sorak buat pun. Kita pun kena pergi orang tu lah. Mudah. Dah, pasal mudah. Kang. Kang lagi mana nampak tak ada cara sikit kita. Kita kita boleh beri pendapat kita. Ya meh kita tu kita dah nak we masuk boleh duk jadi kang dah tu. Ha tu orang okay, pehok atas dia mah tu. Ha tu pertahan kena kan makan pertahan muniti pun ya ya meh tu kita dah ha. Nak we boleh ada orang kita tu. Salah tu. Tapi tak salah kita dah hantar ngaji lah situ. Obotal lu atas anak ngaji tu. Obotal. Bismillah tu. Ngaji boleh setahap tu. Klik mari dia tahu tu. Saya tak rah. Siap uti-uti. Pakai uti. Tak nak ganja. Tak hantar dah ganja. Cuk. Uti berat. Takkan tak lah. Dia mata tang tu je. Dia nak sungguh mata tang. Tapi nak pergi ikut baru tu. Tak sebab. Tu. Tu dah. Tu dia nak pukul 9. Habis kat dulu kemudian kata wa in wafaqa makna fa'lihi duna lafzihi fa huwa ma'nawiyyun nahu jalastu qu'udan wa qumtu qufan. Waktu pembina atau pendapat ulama kata jalasan dengan qu'adan ni makna tu law. Pendapat jemur ada juga tengok ulama kata makna lain-lain. Ha, kalau bina atau pendapat tu tak lewat. Tak ada orang umur telok dekat kiri makna ni. Makna tak? Makna Abi tak? Kenapa makna dia tak? Wallahu'alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma inna na'uzubika min ilmin la yanfa'u illa ma 'allamtana. Nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Sallallahu 'alaihi wa sallam. Walhamdulillah. Yeah.